Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nurul Afifah Adila binti Muhammad Sandeh. Saya merupakan pelajar Doktor Falsafah dan Pusat Kajian Bahasa, Kesusasteraan dan Kebudayaan Melayu, Fakulti Sains Sosial dan Kemanusiaan Universiti Kebangsaan Malaysia. Baik, pada hari ini saya akan membentangkan sebuah kajian yang bertajuk Perbincangan Kumpulan Kecil, Jenis-jenis dan Kekerapan Penggunaan Lakuan Bahasa. Baik, ini adalah pengenalan sebagai latar belakang kajian. Perbincangan kumpulan kecil ini sering dijadikan medium untuk menyelesaikan masalah atau mencapai sesuatu matlamat yang disasarkan. Sebagai contoh, dalam sebuah organisasi, pelajar di dalam kelas, contohnya pensyarah memberikan tugasan dan tugasan tersebut perlu dibincangkan dalam bentuk kumpulan. Atau mungkin ketika aktiviti co-curriculum yang dijalankan di dalam kampus. Okay, komunikasi yang berlaku dalam sebuah kumpulan ketika perbincangan berlangsung pasti menggunakan lakuan bahasa. Sama ada lakuan meminta, lakuan mengesahkan, berjanji, mengumumkan dan pelbagai lagi. Hearst 1996 telah mendefinisikan kumpulan kecil ini sebagai sekumpulan individu yang berinteraksi, tidak terlalu ramai dan boleh berinteraksi secara bersemuka di dalam sebuah kumpulan. Okey, dan Austin pula, manakala ini berkenaan lakuan bahasa, Austin 1962 menyatakan bahawa lakuan bahasa ialah melakukan perbuatan yang dimaksudkan oleh ujaran itu. Maksudnya, apabila seseorang menyatakan sesuatu, bererti dia melakukan sesuatu perbuatan dengan ucapan yang dilafazkan. Okay, next, penyataan masalah. Kajian-kajian lepas mengenai lakuan bahasa ini telah banyak dijalankan oleh pengkaji, sama ada dari dalam maupun dari luar negara. Pelbagai bahan kajian dipilih oleh pengkaji lepas untuk difokuskan untuk mencapai matlamat kajian dan menyelesaikan masalah tertentu. Contohnya, kajian-kajian lepas ada yang menjalankan kajian terhadap teks sastra, ceramah, wawancara, mesyuarat, sesi kaunseling, perbualan, mesyuarat, teks ucapan pemimpin dan pelbagai lagi. Baik, jadi pemilihan terhadap bahan kajian iaitu kumpulan kecil ini masih belum diterokai dan difokuskan oleh para pengkaji. Seharusnya kumpulan kecil ini dijadikan bahan kajian kerana kita boleh melihat jenis-jenis dan kekerapan lakuan bahasa yang digunakan dalam perbincangan sebuah kumpulan kecil. Baik. Objektif kajian. Kajian ini dilaksanakan bertujuan untuk mengenal pasti jenis-jenis dan kekerapan penggunaan lakuan bahasa dalam perbincangan kumpulan kecil dengan menggunakan teori lakuan bahasa Patch and Hermish 1979. Okey, baik, ini adalah metodologi kajian. Kajian ini melibatkan 60 orang pelajar semester pertama dari UiTM Kampus Shah Alam. Mereka dibahagikan kepada 12 buah kumpulan kecil. Maksudnya, sebuah kumpulan akan disertai oleh 5 orang pelajar sahaja. Lokasi kajian ialah di bilik 104, 105 dan 106 bangunan Kenanga 2 UiTM Shah Alam. Baik, pelajar akan diberikan, setiap kumpulan akan diberikan masa selama 10 minit untuk berbincang bersama ahli-ahli kumpulan bagi mencadangkan sebuah tajuk projek akhir kajian bagi keperluan kursus tersebut, kursus yang diajar oleh pensyarah tersebut. Perbincangan tersebut dirakam dan kemudiannya data yang diperolehi dianalisis dengan menggunakan kerangka teori Patch and Hermish 1979 bagi melihat lakuan bahasa yang digunakan. Okay, kemudian, okay, ini adalah keputusan kajian. Berdasarkan jadual yang ditunjukkan, lakuan bahasa yang paling tinggi digunakan, iaitu yang paling kerap digunakan, ialah lakuan bahasa arahan, iaitu sebanyak 434 kekerapan, mewakili 48.81%. Baik, kemudian yang kedua ialah lakuan bahasa yang kedua paling tinggi digunakan ialah lakuan bahasa pengumuman
iaitu 313 kekerapan mewakili peratusan 35.21%. Dan manakala lakuan bahasa perjanjian dan pengakuan masing-masing tidak terlalu banyak, iaitu perjanjian 107 kekerapan dan pengakuan hanya 35 kekerapan. Baik, jadi daripada 12 buah kumpulan kecil yang dianalisis, 9 buah kumpulan kecil mencatatkan lakuan bahasa arahan yang paling dominan, iaitu paling banyak kekerapannya, dan 3 buah kumpulan lagi mencatatkan lakuan bahasa pengumuman yang paling dominan. Baik, jadi jumlah keseluruhan lakuan bahasa yang dijumpai dalam 12 kumpulan kecil tersebut ialah sebanyak 889 kekerapan. Jumlah keseluruhan. Baik, ini adalah pengkategorian teori lakuan bahasa Bash and Hennig 1979. Ada 4. Yang pertama ialah pengumuman, arahan, perjanjian dan pengakuan. Pengumuman ada banyak subkategori. Kemudian lakuan bahasa arahan ada 6 subkategori. Dan perjanjian pengakuan tidak ada subkategori, tetapi ada kata kerja yang menerangkan tentang lebih lanjut lakuan bahasa berkenaan. Okay, baik, seterusnya ialah perbincangan kajian. Kajian-kajian lepas berkenaan lakuan bahasa terhadap bahan kajian yang berbeza turut meletakkan matlamat yang sama, iaitu ingin mengetahui jenis lakuan bahasa yang digunakan dan kekerapan. Maksudnya kajian-kajian lepas yang telah dilaksanakan yang mengkaji lakuan bahasa ni, memang perkara pertama yang mereka akan tengok ialah apakah jenis lakuan bahasa yang digunakan dan berapa keterapannya. Itu adalah perkara yang pertama. Hal ini kerana mengetahui jenis dan keterapan lakuan bahasa yang digunakan dalam sesuatu data adalah penting, kerana setiap data pasti berbeza-beza jenis lakuan bahasa yang digunakan dan keterapannya. Contohnya, ada satu kajian lepas yang dilaksanakan oleh Amir Johari 2015 yang mengkaji mesyuarat sebagai data kajian, mendapati bahawa lakuan bahasa arahan yang paling dominan. Okay. Kemudian kalau ada satu kajian lepas yang mengkaji teks ucapan pemimpin, mendapati bahawa lakuan bahasa pengumuman yang paling banyak dijumpai. Jadi setiap data kajian ini, keputusan jenis penggunaan lakuan bahasa dan keterapannya pasti akan berbeza. Baik, menurut MM Policy 2005, kajian terhadap lakuan bahasa perlu mengkaji jenis-jenis dan keterapan penggunaannya dalam sesuatu data yang dipilih. Baik, seterusnya ialah kesimpulan. Kesimpulannya, walaupun kajian ini hanya melihat jenis-jenis dan keterapan, tapi kajian ini telah berjaya menunjukkan dalam data komunikasi kumpulan kecil apa jenis-jenis lakuan bahasa yang digunakan dan apa keterapan jumlahnya. Dan keputusan kajian ini menunjukkan bahawa semua jenis lakuan bahasa didapati digunakan dalam perbincangan kumpulan kecil, sama ada pengumuman, arahan, perjanjian dan juga pengakuan. Kajian ini memberi kepentingan kepada sesiapa sahaja yang melibatkan diri dalam perbincangan kumpulan kecil dengan melihat bentuk bahasa yang digunakan. Okay, itu sahaja daripada saya. Saya berharap kajian ini dapat memberikan input ataupun pengetahuan kepada sesiapa yang melihat video ini ataupun membaca artikel yang telah saya tulis. Sekian, terima kasih.